Azam dan juga Ustaz Khairil Al-Ghayawi selaku mursyid serta 12 orang ahli Hadrah Badral Munira. Jadi kumpulan ini ditubuhkan pada 17 Ramadan tahun 2014 dan aktif mengadakan majlis selawat dalam menyampaikan bacaan sirah maulid Nabi diselangi kasidah berhadrah di seluruh tanah air. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan kumpulan Nur Ahli Badar. Indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku, karena pancaran ketenanganmu.
Ucapan salam kami ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad habibika syafi' al-mushaffa. Ya Rabbi salli ala اسم البرايا جاها وأوسع. وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واخف المعادي واصرف وادع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه
عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام على
Yeah.
هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا صلى الله عليه مع آلك الأطهار معدن سرك أسمى فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجان والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا صلى الله عليه فامتاجت الأرواح تشتاك اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذانا صلى الله عليه وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلي وجدانا يا ربنا صلي وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله الله الله Yeah.
جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبده من به في ذكره أعظم به منانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كانا بين التراب وبين ماء فاستفك من غفلة عن ذا وكن يقظانا وعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقل لي بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا حيار من حيار قد خرجت من نكاح لي إلهي صانا صلى الله عليه طهره الله حماه اعتاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka alhamdulillah, segala puji bagi Allah kerana telah mengumpulkan kita di sini di dalam satu majlis memperingati baginda Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu orang yang mana dirinduinya itu, dikasihinya itu, disayanginya itu, diagunginya itu, diharapkan dapat berjumpa itu oleh setiap orang yang bernama Islam pada setiap zaman di mana sahaja mereka berada. Dan daripada kisah-kisah ulama kita ataupun daripada kisah-kisah para sahabat radhiyallahu anhum, dapat kita mempelajari bagaimana kerinduan dan kesayangan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara yang baru kita bacakan tadi, beberapa kasidah ataupun nasyid yang disusunkan oleh beberapa ulama yang mana hubung kait mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat kuat. Antara yang terakhir kita baca tadi adalah kasidah Al-Muhammadiyah yang ditulis oleh Imam Abu Abdullah Muhammad Al-Busairi. Siapa imam ini? Imam ini adalah satu orang yang pakar di dalam bahasa Arab dan juga pakar di dalam ilmu Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah antara pencinta kuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau beberapa kali pernah memberitahu sahabat beliau bahawasanya beliau mahu menulis menggunakan kepakaran di dalam bahasa Arab beliau hendak menulis pujian-pujian bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan burdah. Mungkin kita kebanyakan kita pernah burdah. Kita dengar maula ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ini adalah daripada lantunan qasidah Imam Abu Abdullah Muhammad Al-Busairi. Dia meninggal di Mesir.
dan dia meninggal pada tahun 600 lebih Hijriah. Beliau adalah satu orang yang mencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat kuat. Satu hari Allah Subhanahu wa taala takdirkan dalam kesibukan beliau mengajar umat agama Islam, dalam kesibukan beliau menyebarkan dakwahnya, Allah Subhanahu wa taala takdirkan bahawasanya satu hari dia dapat angin ahmar atau nama dia stroke. Separuh daripada badannya tidak boleh bergerak langsung. Anda tahu bagaimana bila kena stroke, separuh badan tak boleh bergerak. Maka beliau sewaktu itu sangat sedih. Imam Al-Busairi bersedih, beliau dapat stroke. Kenapa beliau bersedih dapat stroke? Sedihnya Imam Al-Busairi apabila dia dapat stroke bukan macam kita. Kita bersedih kerana sebahagian daripada anggota badan kita dah tak boleh bergerak, kita sedih. Kita memikirkan tentang diri sendiri. Imam Abu Abdullah Muhammad Al-Busairi, beliau sedih kerana beliau tidak dapat melaksanakan tugas beliau sebagai seorang da'i seperti biasa. Tak dapat nak sambut, nak lakukan usaha yang diteruskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diamanahkan kepada beliau. Maka beliau bersedih, sedih sangat sedih. Satu hari sahabatnya datang. Dia kata, "Wahai Imam, apa dah jadi dengan kau?" Dia kata, "Aku dapat stroke." Dia kata, "Wahai Imam, bukankah engkau pernah mengatakan bahawasanya engkau hendak menuliskan satu pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala? Satu pujian-pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana engkau menggunakan kepakaran bahasa engkau?" Beliau kata, "Bahkan pernah aku berkata sedemikian." Maka beliau pun dapat idea kembali daripada sahabatnya yang mengingatkan dia kembali untuk menulis pujian-pujian bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau pun tulis syair Al-Burdahni. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Kalau kita lihat cara ulama kita menulis syair, pasti dia akan mulakan dengan bismillah, pasti dia akan mulakan dengan alhamdulillah. Tetapi Imam Al-Busairi dia tak mula dengan bismillah, dia tak mulakan dengan alhamdulillah. Dia terus mulakan daripada amin tadhakuri jiranin bi salami mazajta dam'an jaram min muqlatin bidan. Adakah dengan kerana mengingati yang berjiran dengan dhu salam, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dhu salam itu adalah satu lembah di Madinah. Mazajta dam'an jaram min muqlatin bidan, bercampur air mata dengan darah yang mengalir di mata. Lihat kerinduan beliau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menceritakan sampai air mata keluar dengan campur darah. Nangis hendak merindu kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama li ainaika in kul takfu fahamata wa ma li qalbika in kul tastafiq tahimi ayahsabu sabbu anna al hubba munkatimun ma baina munsajimin wa muttarim. Dan seterusnya Imam Al-Busairi menulis syair. Dan pada setiap kali beliau menulis syairnya, beliau sentiasa menyebutkan maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim. Beliau terus menuliskan pujian-pujian bagi Rasulullah SAW. Tidak dimulakan dengan bismillah, tidak dimulakan dengan alhamdulillah. Ulama pun ceritakan kepada kita, kenapa beliau tak tulis alhamdulillah ataupun bismillah? Maka didapati bahawasanya, kalau kita ini manusia, kalau kita menulis mengikut pilihan kita, hendaklah kita mengikut undang-undang syariat, memulakan dengan bismillah dan alhamdulillah. Akan tetapi Imam Al-Busairi dia mendapat ilham dari Allah Subhanahu wa taala, maka beradab dengan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak memulakan dengan pilihan dia, akan tetapi memulakan dengan apa yang Allah ilhamkan dia untuk memulakan. Tetapi kita tidak boleh samakan diri kita dengan Imam Al-Busairi. Jadi beliau terus menulis syair beliau, dan beliau berazam daripada awal sekali apabila beliau menulis syair tersebut, beliau kata,
bahawasanya syair ini aku akan simpan rahsia, surat cinta rahsia di antara aku dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau pun terus menulis. Sampai kepada satu ayat atau satu bait atau satu perenggan syair, beliau menulis, "Fama balagul ilmi fihi annahu bashar." Dan hujung ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu kalau nak tahu pengetahuan yang paling tinggi itu, ketahuilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah satu orang manusia. Sambung apa? Dia fikir, punya fikir, dia tak tahu nak sambung apa. Selepas itu, beliau pun nak sambung, tak sambung. Kemudian beliau tidur dalam keadaan begitu sambil memikir apa yang nak disambungkan. Dalam mimpi beliau, beliau mimpikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun mimpi beliau baca daripada permulaan qasidah burdah tersebut sehingga sampai di ayat tersebut, fama balagul ilmi fihi annahu basharun. Lepas tu dia terhenti depan Rasulullah. Rasulullah kata, wahai Muhammad Al-Busairi, sambung. Muhammad Al-Busairi kata, ya Rasulullah, aku tak dapat nak sampaikan apa. Aku tak dapat nak sambung. Wahai Muhammad Al-Busairi, sambung. Aku tak dapat nak sampaikan apa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menyampaikan kepada Imam Al-Busairi dalam mimpi beliau, wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Dan bahawasanya sesungguhnya dia itu, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang terbaik daripada kesemuanya. Beliau pun bangun, beliau pun terus tulis, wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kemudian beliau sambung tulis syair beliau. Sambung sampai cukup 160 bait, 160 perenggan. Beliau kan berazam, kita dah kasih tahu tadi, ini adalah surat cinta rahsia di antara dia dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun simpan. Malam tersebut beliau mimpi sekali lagi. Beliau menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membaca kasidahnya daripada permulaan sampai penghujung. Dan beliau mimpi bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencampakkan burdahnya. Apa itu burdah? Ini kalau nampak saya pakai jubah yang luaran ni, ini nama dia burdah. Ini nama dia burdah. Rasulullah mencampakkan burdahnya kepada Imam Al-Busairi. Kemudian Imam Al-Busairi bangun, tiba-tiba terkejut mendapati bahawasanya stroke yang beliau sedang menghadapi itu terus sudah pulih kerana berkat beliau memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Stroke sudah pulih kerana banyak berselawat dan memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun terkejut. Kemudian pada hari tersebut beliau gembira. Maknanya beliau merasai dan memahami bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendengar dan sangat berbangga dengan apa yang dituliskan. Tiba-tiba datang satu orang ke rumahnya, ketuk pintu. Dia buka pintu tersebut. Orang tersebut adalah orang yang pakai baju selekeh yang mungkin tidak ada orang pandang. Ketuk pintu, buka Imam Al-Busairi, "Dari apa yang kau mahukan?" Dia kata, "Mana kasidah yang kau baca kepada Rasulullah malam tadi?" Dia kata, "Kasidah apa? Baca dekat mana?" Dia kata, "Sewaktu kau baca di hadapan Rasulullah malam tadi, aku ada di sebelah kau, kau tak nampak." Maka Imam Al-Busairi pun faham bahawasanya orang yang datang ini, yang nampak selekeh, yang nampak tidak dihairankan oleh orang, ini adalah satu daripada kekasih-kekasih Allah Subhanahu Wataala. Beliau pun tak cakap banyak, beliau pun serahkan kepada wali tersebut tulisan yang dikarang oleh Imam Al-Busairi, dan wali tersebutlah yang bertanggungjawab untuk menyebarkan tulisan Imam Al-Busairi, yang mana sampai hari ini kita baca dan kita kagumi makna-maknanya sudah lebih 800 tahun. Sampai sekarang kita masih membacanya dan mendengar makna dia dan naik iman kita setiap kali kita membacanya. Ini antara salah satu kisah
Rasulullah kasah satu orang sahabat, satu orang ulama kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata di dalam hidup dia bahawasanya man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdah. Siapa-siapa yang nampak aku telah lihat aku pada waktu tidurnya dalam mimpinya, nanti dia akan juga nampak aku dalam keadaan sedar. Tak kira lah sama anda masih hidup ataupun setelah anda mati. Boleh jumpa Rasulullah dalam keadaan sedar? Boleh jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sedar. Orang satu orang yang cinta dia hebat kepada Rasulullah pasti akan jumpa. Dan perkara seperti ini adalah dengan dalil daripada Al-Quran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un walakin la tash'ur. Bahawasanya janganlah kamu sangkakan orang-orang yang mati di jalan Allah Subhanahu wa taala itu mati, tapi mereka itu adalah hidup, tetapi kamu yang tak rasa. Kalau orang biasa mati dikira hidup di jalan Allah, bagaimana hal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah dalam kuburnya setiap hari menerima amalan-amalan umatnya. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawasanya hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Hidup aku bagus untuk kamu, mati aku juga bagus untuk kamu. Sahabat-sahabat pelik. Dia kata, wahai Rasulullah, apabila engkau hidup, engkau bawa kepada kami syariahmu. Engkau mengeluarkan kami daripada kegelapan masuk ke dalam cahaya. Engkau menunjukkan kami yang benar. Engkau adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Pastilah engkau baik untuk kami. Bagaimana mati engkau boleh baik untuk kami, wahai Rasulullah? Kami kehilanganmu. Rasulullah kata, yu'radu alayya a'malukum. Amalan-amalan kamu semua diberikan kepada aku setiap hari. Amalan-amalan kita dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in wajadtu khairan hamidtullah. Apabila aku mendapati di dalam amalan kamu itu kebaikan, aku puji Allah. Wa in wajadtuhu syarran. Tetapi kalau pula aku mendapati amalan kamu itu buruk, istaghfartu lakumullah. Aku minta ampun daripada Allah untuk kamu semua. Kita hari-hari lupa minta istighfar untuk diri sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah lupa minta istighfar untuk kita. Dalam sebahagian syair tadi, di dalam memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini banyak manfaat-manfaatnya. Kalau Hassan bin Thabit, satu orang sahabah radhiyallahu anhu, dia ini pakar syair dan dia selalu memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai mengatakan kepada sahabat yang lain, jadikan Hassan bin Thabit satu mimbar di dalam Masjid Nabawi. Mimbar untuk apa? Mimbar untuk memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan doa khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi beliau, sampai Rasulullah mengatakan la yafdulillahu fak. Allah takkan binasakan mulut engkau. Dia hidup sampai lebih daripada 100 tahun, satu gigi pun tak tercabut. Ini doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi orang-orang yang rajin memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh puja-puja ke Rasulullah? Sebahagian orang mengingkari pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nak bandingkan pujian kita kepada Rasulullah dengan bagaimana Allah sudah puji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah telah puji Rasulullah di dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Di dalam ayat yang lain Allah sumpah dengan hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Dan Allah tidak bersumpah dengan sesuatu melainkan perkara itu agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pujilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berapa engkau nak, yang penting engkau jangan melampauikan Rasulullah daripada batas kemanusiaan. Dan pujian kita nak bandingkan dengan pujian Allah bagaimana? Tak boleh nak bandingkan. Dah tu kenapa puji?
wallahu qad athna alaihi fama yusawil qawlu minna aw yakunu sana. Seperti mana satu orang alim daripada Yaman mengatakan wallahu, Allah Subhanahu wa taala telah memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana nak sama pujian kita dengan pujian Rasulullah Subhanahu wa taala? Datuk kenapa puji? Lakinna hubban fi sarairi qad da'a limadihi safwati rabbina wahadana. Akan tetapi kerana cinta yang ada di dalam sanubari memanggil-manggil untuk memuji kasih Allah Subhanahu wa taala yang telah menunjuk petunjuk jalan kepada kita semua. Itu sebab kita puji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, bagaimana kehormatan mereka terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tak pernah ludah jatuh ke sampai tanah. Kadu yaqtatiluna min wudhuihi sallallahu alaihi wasallam. Mereka bergaduh, bukan bergaduh, tapi mereka merebut sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, di antara mereka yang wuduknya yang jatuh daripada anggota Rasulullah SAW. Itu pun tak pernah jatuh ke tanah. Wuduknya Rasulullah, ailio Rasulullah, tak pernah dicampak sampai, tak pernah dibiarkan sampai jatuh ke tanah. Darah Rasulullah SAW diberikan bersatu satu orang sahabat, dia bekam Rasulullah, dia sedut-sedut bekam-bekam Rasulullah. Kemudian Rasulullah, akhir sekali Rasulullah tanya, mana engkau nak letak? Dia tanya Rasulullah, apa aku nak buat? Rasulullah cakap, engkau letak pada satu tempat yang tak ada orang boleh nampak. Dia kata, siap ya Rasulullah. Dia pun buat apa? Dia ambil darah tu, dia minum darah Rasulullah SAW. Ingat eh, ijma' ulama' ahlus sunnah wal jama'ah mengatakan tidak ada satu perkara pun yang keluar daripada badan Rasulullah adalah najis. Bukan Rasulullah saja, setiap rasul-rasul. Tetapi selain daripada para-para rasul, setiap benda yang keluar daripada badan itu najis. Yang kita tahu yang mana najis, ada sebahagian mungkin tak najis seperti ailio dan sebagainya, tetapi yang najis kita tahu yang najis. Dia minum. Besok dia datang jumpa Rasulullah, wahai rasul, Rasulullah tanya, wahai fulan, apa yang kau buat dengan darah aku? Dia kata, wahai Rasulullah, kau jangan takut, aku sudah letakkan di satu tempat yang tak ada orang boleh jumpa. Rasulullah tanya, apa kau buat? Dia kata, aku minum wahai Rasulullah. Rasulullah tanya, kenapa kau buat yang sedemikian? Dia kata, ya Rasulullah, aku mengetahui engkau ini darah engkau tak boleh disentuh oleh api neraka. Nescaya aku harap daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila bercampur darah engkau dengan darah aku, nescaya Allah Subhanahu wa taala takkan benarkan badan aku ini bersentuh dengan api neraka. Ummu Salamah, dia mengambil peluh Rasulullah apabila dia sedang tidur. Rasulullah ini, dia peluh dia badan dia adalah yang paling wangi sekali. Satu hari Rasulullah sedang tidur. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang tidur, waktu itu yaumun sa'if, waktu panas. Maka Ummu Salamah pun pelan-pelan ambil peluh Rasulullah, masukkan dalam botol. Pelan-pelan masukkan dalam botol. Pelan-pelan cuba kasih Rasulullah tak sedar. Tiba-tiba Rasulullah sedar. Rasulullah katakan, apa yang kau sedang lakukan wahai Ummu Salamah? Ummu Salamah mengatakan, wahai Rasulullah, kami campur peluh engkau dengan minyak wangi kami, nescaya minyak wangi kami ini jadi minyak wangi yang paling wangi dalam dunia. Rasulullah, apa yang Rasulullah jawab? Rasulullah jawab, asabti, engkau telah melakukan perkara yang betul. Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn al-Walid, satu orang pendekar yang hebat. Khalid ibn al-Walid, kita tahu kan, kalau orang Melayu kata Khalid bin Walid, kalau yang bahasa Arabnya Khalid ibn al-Walid. Betul, tapi cara Melayu sebut lain sikit, tak ada masalah. Tetapi saya suka sebut yang sebetul-betulnya. Dia buat apa? Apa rahsia kemenangan peperangan dia di dalam setiap peperangan? Rambut Rasulullah yang diselitkan dekat atas kepala dia, dekat topi dia. Orang semua tak tahu. Semua tak tahu rahsia dia. Apabila datang satu waktu, tiba-tiba tengah perang, jatuh topi dia. Dia buat apa?
orang kalau peperangan ni, jatuh topi ke, terkoyak seluar ke apa sebagainya, engkau tak tak kau tak pergi pasang balik seluar, engkau terus dalam peperangan. Tetapi beliau tahu bahawasanya tidak beliau akan menang melainkan dengan berkat daripada anggota badannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau turun, beliau ambil topi, beliau letak balik. Sahabat-sahabat tengok semua pelik, apa dah jadi dengan dia ni? Macam mana boleh dia ambil topi tengah-tengah perang padahal peperangan itu tengah panas. Maka apa, beliau selesai perang, beliau ditanya, wahai Khalid bin Walid, engkau mengambil engkau punya topi jatuh sewaktu peperangan, bukankah itu satu perkara yang bahaya? Dia kata, sesungguhnya di dalam topi aku itu ada rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah aku menghadiri satu peperangan pun, pasti aku menghadiri dengan rambut itu, dan setiap peperangan yang aku hadiri dengan rambut itu, pasti aku akan menang. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, satu orang sahabat yang kita tahu begitu garang sekali, yang mana kalau ada satu perempuan itu, bila dia dapat tahu Sayyidina Umar lalu depan dia tengah mengandung, terberanak takutnya mereka kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau ada satu tongkat pendek. Tongkat tersebut beliau bawa pergi mana-mana sahaja. Pada hujung tongkat beliau ada kulit daripada sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau kata, tak pernah aku sebat atau tepuk ataupun sentuh siapa-siapa dengan tongkat ini melainkan pasti dia akan bertaubat kepada Allah dan jadi manusia yang terbaik dengan berkat kepotongan daripada sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat radhiyallahu anhu, bagaimana hal mereka pada akhir-akhir hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir-hampir wafat, kesemua sahabat-sahabat risau apa yang akan terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian mereka bercampur perasaan mereka. Sehingga akhir hari yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, maka bergegar Madinah. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bilal radhiyallahu anhu. Bilal ni dia ada satu sifat yang baik. Dia pandai khidmat. Dia adalah, kerana sebelum dia masuk Islam, sebelum dia dibebaskan oleh tuannya, dia adalah hamba yang rajin khidmat. Siapkan air, siapkan katil, siapkan apa-apa keperluan tuannya. Selepas beliau dibebaskan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, beliau tak nak buat apa-apa selainkan berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau adalah antara salah satu orang daripada sahabat sahaja yang dibenarkan untuk masuk sampai dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kerana dia membesar dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada sahabat, daripada Ali dan Bilal, mereka tak dapat masuk dengan mudah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, terdiam. Sayyidina Umar radhiyallahu an, seolah-olah dia tidak percaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Sampaikan dia kata, siapa kata Muhammad mati, nescaya aku akan potong lidahnya. Sesungguhnya Muhammad tidak akan mati kerana dia faham hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bukanlah bermaksud badan Rasulullah tak boleh mati. Tetapi kerana beliau, keimanan beliau dengan Rasulullah SAW yang bahawa Rasulullah tidak mati walaupun beliau dalam kubur, itu adalah kuat. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu terus lemah. Fatimah Az-Zahra, anaknya Rasulullah SAW, terus sakit. Sejak Rasulullah meninggal, sejak Rasulullah wafat sampai meninggalnya Fatimah, Fatimah tak boleh bergerak langsung. Orang-orang Madinah seolah-olah dalam keadaan tidak percaya. Kerana apa? Kerana hidup mereka, semua mereka berikan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Rasulullah wafat, apa aku nak buat dengan hidup aku? Begitu hal keadaan sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Maka kecuali Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, dia cuba sebaik-baiknya untuk mengambil ganti tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
beliau pun membaca satu ayat kepada semua sahabat, wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma ta'ukutilan qalabtum ala aqabikum. Beliau baca, bukanlah Muhammad melainkan dia adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Adakah kalau dia mati itu maka kamu, ataupun dia dibunuh, maka kamu akan kembali kepada agama lama kamu. Maka Sayyidina Umar radhiyallahu an mengatakan, bukanlah aku mendengar ayat ini melainkan seperti kali pertama daripada mulut. Ini adalah seolah-olah kali pertama aku mendengar ayat Al-Quran tersebut. Bilal yang melakukan azan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada hari tersebut tak boleh lakukan azan lagi. Tak mampu. Duduk di Madinah, tengok kiri ingatkan Rasulullah, tengok kanan teringat Rasulullah, jalan depan sikit teringat Rasulullah, jalan belakang ingatkan teringat Rasulullah. Kemudian dia dapati keldainya Rasulullah atau bagalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Duldul. Ini satu bagal yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, dia campak diri dia sendiri dalam perigi, mati. Tak boleh hidup. Binatang pun tak boleh hidup setelah Rasulullah SAW wafat. Bilal tak boleh tahan. Duduk di Madinah ke sini. Tak boleh hidup. Semua serba masalah. Beliau pun lari ke Syria. Ke Syam. Duduk selepas tahun di Syam. Mimpi Rasulullah SAW. Rasulullah katakan, wahai Bilal, apakah keras hati engkau yang kau lakukan kepada aku ini? Tidakkah engkau mahu menziarahi aku? Beliau pun terus pada esok hari, beliau ambil beg terus keluar pergi Madinah. Pergi sampai ke Madinah. Sampai ke Madinah, beliau terus pergi ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau cium kubur tersebut dan beliau tergulik-gulik dekat kubur tersebut. Tak tahan kerinduan beliau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian datang Sayyidina Umar kepada Bilal, wahai Bilal, kami rindu kepada azan yang engkau selalu berikan. Dia katakan, bukanlah aku melainkan muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak melakukan azan untuk sesiapa selain daripada Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an sewaktu itu khalifah meminta, wahai Bilal, kami meminta engkau untuk memberi azan. Dia kata, wahai Abu Bakar, aku ini adalah muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku tidak melakukan azan untuk sesiapa selain daripada Rasulullah. Datang Hasan dan Hussein, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait daripada keluarga Rasulullah, minta, wahai Sayyidina, wahai Bilal. Sayyidina Hasan ini dia menyerupai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan banyak daripada kepala dia sampai ke pinggang dia. Maka apabila Bilal lihat Hasan, Bilal menangis teringatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan kata, wahai Bilal, kami hendak mendengarkan engkau melaungkan azan. Dia kata, ini aku tak boleh tolak. Kalau aku tolak, apa aku nak jawab dengan atuk dia dekat akhirat? Sedangkan dia adalah cucu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun melaungkan azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Sahabat-sahabat di Madinah semua apabila mendengar azan tersebut, semua terkejut. Bahkan sebahagian daripada mereka mengatakan, adakah Rasulullah dibangkitkan kembali? Tengok iman Bilal. Cinta yang beliau ada di dalam hati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu kuat sampaikan sahabat-sahabat sebahagian daripada mereka dapat merasai seolah-olah Rasulullah hidup kembali. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad. Apabila beliau nak sebut nama Muhammad sahaja, maka tekak beliau pun sangkut, tak boleh nak sebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kemudian beliau berhenti di situ dan beliau sampaikan kepada sahabat, aku tak mampu nak lakukan yang sedemikian. Setiap perkara mengingatkan beliau dengan Rasulullah SAW. Kemudian beliau pun balik ke Syam. Beliau jatuh sakit teruk. Maka isteri dia pun mengatakan, wa karbah, ini nasib buruk ni. Bilal sudah mau meninggal. Wa karbah,
ini beliau nasib buruk, ini beliau sudah mau meninggal. Beliau pun jawab, wa tarabah, berapa manis, wa tarabah, berapa punya cantik. Ghadan alqal ahibbah, besok aku akan berjumpa-jumpa dengan orang yang disayangi. Muhammadan wa hizbah, Muhammad dan juga siapa-siapa yang sudah kembali dengannya. Orang nak mati sedih, Bilal nak mati gembira. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, satu orang sahabat yang kita tahu begitu tinggi ilmu dia, begitu kuat imannya. Beliau katakan apa? Kalau aku mati pada waktu malam, jangan tunggu sampai pagi nak tanam aku. Kalau aku mati pada waktu pagi, jangan tunggu sampai malam ataupun petang tanamkan aku. Tanamkan aku cepat-cepat. Aku tak sabar nak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Makanan. Satu hari Sayyidina Umar disidangkan. Kita nak cakap pasal sunnah-sunnah. Kita lihat bagaimana tahap sunnahnya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dia dihidangkan roti dengan empat jenis lauk. Dan lauk para sahabat ni bukan macam lauk kita. Lauk para sahabat, garam itu satu lauk, madu itu satu lauk, minyak itu satu lauk, dan cuka itu satu lauk. Dihidangkan kepada Sayyidina Umar empat jenis lauk dengan roti. Sayyidina Umar kata, apa kau tengah buat dengan aku? Dia kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mati tak pernah makan macam gini. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an mati tak pernah makan macam gini. Adakah kau nak pisahkan aku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita ambil tiga lauk, tinggalkan satu sahaja. Biarlah aku makan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar tidak terpisah aku dengannya apabila aku mati satu hari. Begitu tahap sunnah yang dijaga oleh Sayyidina Umar radhiyallahu an. Banyak lagi cerita, kisah-kisah tauladan, bagaimana kasih para sahabat radhiyallahu anhum kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu apabila dia wafat itu, dia tidak meninggalkan lebih daripada 160,000 sahabat di Madinah. Tetapi apabila kita jumpa di Baqi', di perkuburan Baqi', kita mendapati ada 10,000 saja. Lagi 150,000 mana pergi? Mana pergi 150,000? Tersebar seluruh dunia melaungkan tinggi kalimah Allah Subhanahu Wa Taala dan menyampaikan amanah mereka yang untuk menyampaikan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan daripada mereka kita tidak ketahui kubur-kuburan mereka. Itu yang dilakukan. Kenapa? Kerana mereka rasa bahawasanya apa lagi guna hidup kalau Rasulullah sudah tidak ada? Baik aku pakai hidup diri dan jiwa aku ni habis untuk Rasulullah sahaja, habis untuk Allah SWT sahaja, apa nak jadi dengan badan jadi, yang penting aku guna sepenuhnya untuk Rasulullah SAW. Khalid Ibn Walid tu perang punya, perang lepas perang, dia katakan tak melebihi satu jengkal daripada tangan aku ni, satu badan ni, tak ada satu tempat yang satu jengkal tak kena cocok, tak kena serang. Depan, belakang, semua dah kena serang habis dah. Dia kata, macam mana aku mati tidak dalam peperangan? Apabila ditanya dia satu hari, kenapa engkau melakukan begitu-begitu? Dia kata, wahai Fulan bin Fulan, sewaktu dalam peperangan dia ada kahwin dengan seorang. Dia kata, wahai Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar bin, apa sahaja engkau kahwin waktu peperangan? Engkau ni aku hantar sebagai pahlawan pendekar perang, bukan untuk kahwin. Dia kata, wahai Abu Bakar, aku sudah putus asa untuk hidup sejak wafatnya Rasulullah SAW. Engkau tanyalah askar-askar aku bagaimana aku dalam peperangan mengejar kematian tetapi tak mati-mati. Tetapi aku kahwin itu kerana Rasulullah pernah khabarkan kepada aku bahawasanya satu hari aku akan kahwin dengan perempuan itu. Nescaya aku kahwin hari ini untuk memenuhi apa yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW. Bagaimana hal kita? Kenapa kita masih tenggelam dalam dunia? Kerana belum cukup rasa kemanisan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita tidak sedar, kerana kita tidak tahu. Paling sedikit kita mesti mula untuk tahu-tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut sunnahnya, kemudian seterusnya kita korbankan sedikit-sedikit. Korbankan hidup untuk Rasulullah, manis.
korbankan hidup untuk Rasulullah, puas hati. Korbankan hidup untuk Rasulullah, berbaloi, bahkan bukan balik modal sahaja, untung beratus ribu kali ganda. Sahabat-sahabat mereka nak buat segalanya itu hanya kerana mereka nak bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Maka nescaya daripada sedikit apa yang kita dengarkan, sedikit yang kita pelajari, sedikit yang kita ketahui, kita cuba daripada cinta benda-benda yang sementara, yang kemungkinan tidak ada nilainya, directkan dia, tujukan dia kepada cinta Allah dan khususnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tiru jejak langkah ulama di dalam menunjukkan cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahirabbil alamin. Jazakallah khairan jazak kepada Fadlan Syekh. Insya-Allah kita akan habiskan maulid kita yang baca fasal, kemudian kita akan sama-sama berqiam sebelum ditutup oleh doa oleh Fadlatul Syekh insya-Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Hada wa qad nashara al-ilahu du'utahu fil kutub bayyanaha lana tibyana. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا حتى أنادى ارفع وسلتوت وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جده ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد هباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل مين معط تقاصر عن أطاه نهانا كيما تزيه عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه بوالد المحتار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهان صلى الله عليه قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الإبن المصون عيانا صلى الله عليه وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف ابن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه وحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا صلى الله عليه وهناك كيف علم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا صلى الله عليه وبها أحاط الأرف من رب السماء أقصى الأدى والهم والأحزان صلى الله عليه ورأتك
كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه في الطور مو في بطنها فاستبشرت ودن المخاض فعطرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله سمسمة إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه وقبل فجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك
kita akan tutupkan dengan bacaan doa. Kemudian kita mohon agar jemaah semua jangan balik dulu, kerana selepas ini kita akan serahkan kepada pengacara majlis. Ada acara selanjutnya. Kita minta Syekh Imran doakan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Amin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Amin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيب اللغة تهيج الأشجان صلى الله عليه والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا صلى الله عليه لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا صلى الله عليه للواحد العلي أهد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا صلى الله عليه مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا صلى الله عليه يا رب ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا يا الله أرنا بفضل منك طلعت أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا يا الله واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا يا الله والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع نعانا يا الله وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واقمع كل من عادانا يا الله وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا يا الله واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أوصانا سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. Jadi alhamdulillah selesai sudah perjalanan program kita pada malam ini. Tetapi sebelum tu kita ada pertandingan.